Whale. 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 Turtle. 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 Swan. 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 Starfish. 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 Squid. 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 Snail. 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 Shell. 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 Shark. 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 Seal. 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 Seahorse. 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 Sea lion. Sea lion. Sea lion. Sea lion. Salmon. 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 Prawn. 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 Penguin. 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 Oyster. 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 Eel.
Eel. Eel. Eel. Frog. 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 Crab. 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 Octopus. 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 Dolphin. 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 Duck. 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 Penguin. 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 Catfish. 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 Hippopotamus. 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 Swan. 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 Turtle. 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 Otter. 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 Shell. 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 Prawn. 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 Salmon. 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 Seal. Seal.
Seal. Seal. Shark. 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 Snail. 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 Starfish. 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 Whale. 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 Catfish. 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 Clownfish. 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 Crab. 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 Crocodile. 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 Dolphin. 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 Duck. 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 Eel. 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 Fish. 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 Frog. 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 Goose. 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 Hippopotamus. Hippopotamus. Hippopotamus.
Hippopotamus. Jellyfish. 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 Octopus. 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 Orca. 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 Otter. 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 Oyster. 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 Penguin. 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 Prawn. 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 Salmon. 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 Sea lion. Sea lion. Sea lion. Sea lion. Seahorse. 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 Seal. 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 Shark. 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 Shell. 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 Snail. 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 Squid. Squid. Squid.
Squid. Starfish. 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 Swan. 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 Turtle. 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 Whale. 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 Snail. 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 Shell. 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 Shark. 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 Seal. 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 Seahorse. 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 Sea lion. Sea lion. Sea lion. Sea lion. Salmon. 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 Prawn. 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 Penguin. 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 Oyster. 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 Duck. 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 Duck.
Eel. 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 Fish. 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 Frog. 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 Goose. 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 Hippopotamus. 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 Jellyfish. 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 Octopus. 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 Orca. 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 Otter. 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 Oyster. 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 Penguin. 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 Prawn. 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 Salmon. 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 Sea lion. Sea lion. Sea lion. Sea lion. Seahorse. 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 Seal.
Seal. Seal. Seal. Shark. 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 Shell. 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 Shell.